Okay, first day to school. Eh, where are you, makcik? Makcik, you pergi mana? Sini, sini, kita nak pergi jalan kaki. Pergi sekolah setiap hari jalan kaki. Jom. Let's show you a tour about Bali. Nak pergi sekolah. Beautiful blue sky. Jalan kaki. Berapa? Bella. Nak sampai sekolah dah. Look at your school. Nice. Nice school. What do you think? What do you think? Rafael, are you okay? Why are you so quiet? You okay, Bella? Yeah, okay. Just talk. Le deuxième papi et mamie. Les mains dans les poches. Raphaël. Meriahnya sekolah depa, hampa. Dah. Eh, Bella, atasnya. Tapi tak jatuh pun. Wow. Fael. Bye-bye. Satu lagi. Rafael, Zachary. What do you think? Come. Dah jumpa kawan dah. Makcik ni nak pergi playground. Why you shy shy? You don't have to shy shy. Okay. Yes. No. Yeah. No. We go there. This is your class. Over there. We go there. Wow. Look at that, Bella. Wow. Oh, nobody. This is the teacher's room. Yeah. Wait. Ah, that's the teacher. Huh? The lady. Yes. Yeah. Oh. Good. You be good. Bye bye, Bella. Okay, saya jangan sebut bye bye. Habislah hantar ke sekolah. Berapa lama? Yeah. Holiday. Holiday. Aduh, holiday kata tak berapa lama. Dia lah yang haru dengan sekolah online, kan? Ah, finish sekolah online. At least for now. Mudah-mudahan kat sini tak ada apa ni. Tutup sekolah. Jom kita pergi. Next is the car. Car. Yeah.